datang menaluki bumi demi koko yang dicari-cari. Mereka akan tiba tak lama lagi. Apa mungkin terjadi? Jadi kita menukar penyelamat bumi. Bobo Boy, Bobo Boy, Bobo Boy. Assalamualaikum. Ha, dah tengok dah tadi video tadi. Seronok tak? Seronok. Ha. Okey. Video tadi pasal apa? Bobo Boy. Bobo Boy. Apa kena mengena Bobo Boy dengan pembelajaran kita hari ni? Ha. Superhero. Bobo Boy tu kan superhero. Ha, awak semua mesti tahu kan? Betul tak? Ha, itu yang Ustazah nak ceritakan pada hari ini. Anak Ustazah lelaki namanya Muhammad Faiz. Dia suka sangat superhero Bobo Boy ni. Ha, sampaikan bila pergi kedai, semua benda yang ada gambar Bobo Boy dia nak beli. Contohnya, baju Bobo Boy. Kadang-kadang dia jumpa buku, dia nak juga buku Bobo Boy, komik Bobo Boy. Suka betul dia dengan Bobo Boy ni. Jadi Ustazah peliklah, kenapa Faiz suka sangat dengan Bobo Boy ni? Jadi jawapan dia, nak tahu apa? Dia kata Bobo Boy ni hebat. Dia boleh bertukar macam-macam kuasa. Bobo Boy kuasa 3. Dialah kata. Ha. Jadi betul ke? Jom kita tengok video ni. Kita kena kemaskan kelas ni. Bobo Boy kuasa 3. Ying, gunakan kuasa kau. Baik, kuasa ekstra. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, murid-murid. Sikap yang ditunjukkan oleh Bobo Boy dan kawan-kawannya tu sangat bagus. Baik untuk kita contohi. Sebab itulah anak Ustazah pun suka sangat dengan watak hero Bobo Boy ni. Okey, setakat tu saja perkongsian daripada Ustazah. Sekarang, jom kita tengok perkongsian daripada Cikgu Lin. Okey, Cikgu Lin. Assalamualaikum. Hai semua. Okey, Cikgu Lin nak ucapkan terima kasih kepada Ustazah Salmi kerana telah berkongsi cerita dengan kamu semua tentang Bobo Boy. Okey, sekarang jom bersama dengan Cikgu Lin untuk superhero yang kedua. Apa tu? Superhero yang kedua siapa? Superhero yang kedua? Nak tahu? Nantilah. Jom sama dengan Cikgu kita tengok montaj ini sebelum kita tengok siapakah superhero yang kedua. Check it out.
kita menari sama-sama. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, tepuk tangan. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, tepuk tangan. Kiri kanan, kiri kanan, satu, dua, tiga, empat. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, tepuk tangan. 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 Kamu dah dengar tak lagu tadi? Mesti kamu seronok kan? Cikgu Sati tak beritahu sebab nak bagi kamu rasa seronok dan excited. Kamu buat tak pergerakan ke kiri, ke kanan, tepuk, ke kiri, ke kanan dan tepuk? Kamu buat tak? Mesti kamu seronok kan dan kamu terikut. Upi-Ipi pun ada ajak kamu lakukan pergerakan bersama-sama. So, cikgu percaya kamu mesti lakukan pergerakan. Murid-murid, siapa yang tak kenal Upi-Ipi? Cikgu percaya kamu pasti kenal Upi-Ipi. Kanak-kanak di luar sana mesti kenal dengan Upi-Ipi. Kerana Upi-Ipi banyak cerita-cerita di YouTube yang boleh dijadikan tauladan dan pengajaran pada diri kamu. Baiklah, hari ni Cikgu Lee nak cerita tentang 3 amalan baik daripada cerita-cerita Upi-Ipi yang boleh dijadikan tauladan untuk kamu semua. Baiklah, Cikgu nak kongsikan 3 amalan baik yang kamu boleh contohi daripada cerita Upi-Ipi. Yang pertama ialah menghormati orang tua. Dalam cerita Upi-Ipi, Upi-Ipi sangat menghormati orang tua, iaitu siapa? Kak Ros, Opa dan juga Atuk. Amalan baik yang kedua ialah Upi-Ipin sangat rajin menolong Kak Ros, Opa di rumah. Kamu kat rumah rajin tak tolong ibu apa kamu? Mesti kamu rajin kan? Jangan malas-malas. Kena contohi cerita Upi-Ipin tu sebab dia rajin tolong Atuk, tolong Opa, tolong Kak Ros dan juga tolong kawan-kawan dia. Dan yang ketiga, iaitu yang terakhir, Upi-Ipi pandai berkawan. Dia pandai mewujudkan silaturahim yang baik dengan kawan-kawan. Sebab itu, Upi-Ipi ramai kawan. Kalau awak tengok watak-watak dalam cerita Upi ni, Upi-Ipi ada kawan Mael, Meme. Kan lagi siapa? Cuba sebut. Cuba nak dengar? Bagus. Sebab itulah kita kena pandai berkawan dan berbudi bahasa dengan kawan-kawan. Itu penting dalam perhubungan dengan rakan-rakan. Murid-murid, itulah dia 3 amalan baik yang boleh dijadikan contoh dalam cerita-cerita Upi-Ipi sebagai panduan kepada kamu. So, cikgu harap kamu dapat sesuatu. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Sebelum cikgu akhiri, cikgu akan berikan satu video untuk kamu di mana cikgu nak minta murid-murid cikgu semua untuk melukis gambar Upin ataupun Ipin. Cikgu harap selepas kamu lukis dan kamu warnakan, kamu hantar tugasan kamu di grup kumpulan kamu sendiri. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye. Ipin, butang apa ni? Cuba kawan-kawan tekan.
lupa subscribe YouTube channel kita orang. Betul.